How did I end up here? Well, you're about to find out. Dilabelkan sebagai pembunuh senyap, kini ianya semakin membara dalam kalangan rakyat Malaysia. Buli cyber sudah menjadi ancaman kepada negara apabila Malaysia dilaporkan naik johan di Asia pada 2020 bagi perbuatan buli cyber dalam kalangan belia oleh UNICEF, sekaligus menjejaskan imej negara yang menerapkan nilai ketimuran.